Alright, Assalamualaikum semua. Jom tengok, cuba tengok sini. Ha, nampak tak? Ini mesin basuh ni. Dia nama Toshiba. Air masuk perlahan. So, sekarang ni, ni adalah proses tengah menunggu air masuk dan hingga penuh. So, kalau air slow macam ni, tak tahulah. Basuh baju mesti berkejar-kejar daripada pagi sampai tengah hari tak siap-siap. Sebab air perlahan macam ni. So, jadi ni dalam video kali ni, saya nak sharekan dengan anda. Apa punca masalah boleh jadi macam ni? Dan macam mana cara nak selesaikan masalah? Dan kebetulan pula, mesin basuh ni dia ada dua masalah. Jenama Toshiba ni, dia ada dua masalah. Masalah yang pertama, yang ni lah air perlahan. Masalah kedua dia adalah spin tak laju. Automatically lah, memang kering kan baju tu, memang tak kering lah. So, jadinya saya nak sharekan dulu, betul ke ini memang masalah pada washing machine. So, air saya dah buka habis eh. Saya tutup balik. Kita buka dia punya sumber air. Okay. Sekarang ni saya dekat rumah customer ni, dekat Jalan Nibong, Pasir Gudang. Pasir Gudang pula, Taman Daya. So, tengok. Air kuat. Okay. Air kuat. Bila masuk dekat sini, dekat sini tengok sikit. Dekat sini filter tak ada habuk eh. Tak ada habuk. Nampak tak? Customer dah rajin bersihkan. Dekat sini filter tak ada habuk. Okay. Tapi bila air masuk dekat sini, okay, dia perlahan. So, jadinya saya akan share lah dengan anda. Apa masalah dia, macam mana cara nak selesaikan masalah ni. Tengok eh, saya tekan start balik semula. Tengok air dia. Okay. Okay, jap, tunggu jap. Dah buka air. Air tak buka. Air tak buka. Okay. Okay, nampak. Air ni masuk perlahan sangat. Sangat-sangat perlahan. Sejadinya, insyaAllah. Okay. InsyaAllah saya akan tolong korang lah. Cakap dia dah selesai masalah. Okay. So, insyaAllah saya akan sharekan dengan anda semua sekali macam mana cara nak selesaikan masalah ni, apa yang patut dibuat. Okay, anda kena stay tune, tunggu dan lihat. So, lagi satu tadi masalah dia apa? Spin tak laju. Spin tak laju. Tak apa, kita bawa keluar dulu. Kita buat dekat luar supaya dia nampak lebih senang. Macam tu. Okay, right. Jom. Sekarang ni, bro. Boleh. Bantu saya. Sekarang ni saya buat oscillation dan saya ada buat apa ni? Kita ada buat service direct terus ke rumah. Siapa-siapa yang nak perkhidmatan repair ni, siapa nak cari perkhidmatan repair boleh hubungi saya. Anda boleh pergi ke laman web saya lah, iaitu www.hairudiku.com. Tapi kalau anda di luar kawasan Johor Bahru, mungkin anda duduk Melaka ke Negeri Sembilan ke Kuala Lumpur ke Penang ke Kedah ke seluruh Malaysia lah, termasuk Sabah dan Sarawak, jangan risau. Kita sekarang ni dah ada agent, dah ada technician yang bertauliah. Technician tu semua dah belajar dengan saya dan saya lantik dia untuk menjadi wakil saya. So anda boleh dapat hubungi nombor telefon ejen-ejen kita ni semua dekat kita punya laman web. Okay, laman web kita adalah www.hairudiku.com. anda pergi sahaja dekat button my technician, insyaAllah dia boleh datang ke rumah untuk tolong repairkan anda punya mesin basuh dan juga peti sejuk. Ha, macam saya buat ni lah. So sebenarnya sebelum anak murid nak buat, shifu dia kena buat dulu. Saya cikgu dia kena buat dulu. Kena angkat sikit je pintu dia. Angkat sikit. Okay. Pintu dia nampak sikit. Tak? Ini contoh-contoh lah. Maksudnya contoh-contoh yang anak murid kena buat. pergi rumah customer. Repair. Angkat mesin basuh tu keluar. Nampak? Inilah prosesnya yang macam mana seorang technician. Dia pergi rumah pelanggan untuk buat. InsyaAllah. Kita akan buat kerja ni. Okay, kat sini boleh kot? Okay. Ambil extension wire. Ambil extension wire. Okay. Ambil extension wire pasang. Extension wire kita kan. Ni blok. Nah. Okay. So tadi saya ada cakap, kita ada dua problem. Problem pertama, air kecil tadi ada dah dapat dengan lihat dengan jelas. Sekarang ni kita ada problem yang kedua, iaitu problem kedua kita adalah spin tak laju. Okay. So sekarang ni kita nak tengok. Betul tak spin tak laju? Ambil screwdriver. Back. Kita akan selak tube ni ke tepi. Kita akan tengok tube tu spin tak laju. Macam mana cara nak buat? Screwdriver buka. Okay. So saya akan buka ni. Okay, saya akan buka cover bahagian belakang. Okay. Kita akan buka cover bahagian belakang. So, insyaAllah siapa-siapa nak repair mesin basuh, nak repair peti sejuk, insyaAllah. Itu tak payah buka dulu. Okay. Kita sekarang ada technician seluruh Malaysia. InsyaAllah technician ni boleh dipercayai. Kalau dia orang kencing anda, anda bagi tahu saya. Saya akan keluarkan dia daripada senarai technician saya. Okay, on. Okay, so macam mana nak dapatkan nombor telefon technician-technician tu? Pergi dekat kita punya laman web. www.hairudiku.com. Okay. Sekarang ni masalah kedua pelanggan adalah spin tak laju. So, kita tengok kat sini. Ni tube dia. Okay. Pelanggan pun minta kita servis terus. Okay. Pelanggan minta kita servis terus. Kita akan servis juga mesin basuh ni terus. Direct terus servis hari ni. Okay. Kita tengok kat sini. Masa spin, sepatutnya tube ni akan bergerak. Dengan kelajuan minimum, iaitu kita tengok. Nampak? Pusingan dia tak laju.
perlahan. Ini tak ada load. Kalau ada load, contoh. Nampak tak? Saya tahan. Boleh dengar tak? Bunyi seret-seret macam dia berjalan. Tapi dia tak berjalan. So, memanglah baju takkan kering. Nampak tak? Saya tahan, dia tak jalan eh. Saya tahan, dia tak jalan. Okay. So, kita stop sekejap. Kita kena baringkan washing machine ni. Saya akan tunjukkan dekat mana silap dia. Bebek tu patah. Safety switch. Okay. Baringkan. Okay, kita tengok masalah tu senang je. So, saya buat video ni tujuan dia adalah. Okay, tujuan dia adalah. Okay, tak apa. Baringkan. Okay, tujuan dia adalah untuk mereka yang nak jimatkan kos. Okay. Ini je cara yang saya boleh bantu. Kalau anda panggil teknisyen, anda memang kena bayar. Bukan senang. Okay. Tapi kalau anda nak jimat, anda kena buat sendirilah. Sana cakap. So, kita buka dulu. Saya share dengan anda apa punca dia. Okay. Benda ni nampak macam simple. Tapi kalau anda panggil macam ni, ha, panggil saya pergi selesaikan mesin basuh ni. Beratus juga. Tetap kena bayar. Okay. Kita buka. Tengok eh. Anda bukan bayar apa tau. Anda bayar macam sekarang ni. Ha. Kita buat tengah-tengah panas ya. Panas ni. Tepat-tepat okay. Ni bos. Pacak matahari ni. Okay. Tapi tak apa. Okay. Nampak tak kat sini? Nampak tak ni? Ha. Belting ni. Kendur sangat ni. Kan? So, kita ada belting loh. Ada. Kita selesaikan dulu. Kita buka. Nampak tak belting ni kendur? Okay, kita try tukar dulu belting. Ambil belting size. So, ni size M21. Okay, kita try tukar dulu. Kita tegangkan. Lepas tu nanti kita akan tengok. Betul tak masalah spin tak laju tu. Dia boleh selesai dengan cara menukar belting ni sahaja. So, nampak macam simple. Kadang-kadang orang marah, orang sakit hati. Bila panggil technician. Technician datang. Cakap tu. Okay, technician datang. Tukar belting, kena 100.5, kena 160. So, sebenarnya anda bukan bayar nilai belting ni, tapi anda bayar nilai ilmu tu. Tapi hari ni saya bagi ilmu ni semua secara percuma sahaja. Kalau nak ilmu lebih je ni, Mas? Kalau nak ilmu lebih, okay, kalau nak ilmu lebih, anda boleh join kita punya kelas. Okay, kita ada buat kelas repair peti sejuk mesin basuh pada bulan Disember ni, iaitu pada hari Christmas. Okay, saya rasa ini adalah pendaftaran yang mungkin paling hot. Okay, sebab Christmas semua orang cuti kan. Pada 23, 24 dan 25 hari bulan Disember. Tinggal 20 je lagi tempat kosong. Siapa-siapa nak boleh daftar terus kat kita punya laman web hariminggu.com. Last sesi bos eh? Untuk tahun ni eh? Last sesi untuk tahun ni. Lepas tu tahun depan dah tak tahu lagi. Tak tahu lagi macam ni. Kalau saya rasa saya nak on, saya akan buat. Tapi kalau saya rasa saya nak tambah cost, tambah fee, saya tambahlah. Okay, sekejap kita naik je. Kita pasang dulu. Okay, belting M21, kita pasang dulu eh. Mesin basuh saya rosak macam ni juga. Okay, tapi kalau siapa-siapa yang tak kesempatan nak belajar apa-apa semua tu, anda pun boleh belikan kita punya buku lah. Okay? Anda pun boleh beli kita punya buku. Okay, kita ada buku DIY, ambil gunting. Okay, buku DIY anda boleh dapat kat laman web kita. Tapi sekarang, stok dah habis eh. Dah habis bos. Stok dah habis. Kena pre-order. Ambil T10. Pre-order 2 minggu eh. Pre-order 2 minggu. Seminggu lebih lah, tunggu siap. 21 tak ada log eh? Ha? Ambil 21 lah, ni tegang sangat ni sebab dia punya tu lama dah. Ni ambil 21 jap. Okay, yang ni dia bagi saya 20.5. Okay, dia pakai 21. Okay, belting washing machine ni macam ni lah. Ada point-point lagi, ada 20.8 lah apalah semua ni. Tu belting washing machine ada tak? T10 kita selesaikan satu-satu masalah ha? Sebab dia ada 3 masalah ni. Kat tepi ni nampak eh, dia ada adjust dia. So kita boleh buka kiri kanan. Okay, untuk ni dia pakai T10 lah Toshiba. Okay, untuk lain brand dia pakai T13. Tapi kita try dulu lah. Ada kawan kita baru masuk, dia tanya, bila buka kelas bang? Abdul Halim tanya. Dah buka dah bang. Okay, dah buka dah. Bulan 12, dah buka dah. Okay, siapa nak boleh daftar sekarang. Tinggal 20 je lagi tempat kosong. Okay. Sang. Boleh lepas makan ni kan? Aduh. Kenyang. Buat kerja pun semput lah. Okay. Dah lepas. Okay, macam ni ya. Jangan terlampau tegang, jangan terlampau kenduh. Alhamdulillah, baru je tadi saya buat sendiri macam bos buat. Cuma bunyi motor je masih ada lagi. Kenapa ya? Itu mungkin motor dah masuk bearing dah. Dah kena lah tu. Bearing dah apa? Dah masuk air tu. Dan alhamdulillah lah. Dengan perkongsian video kita, anda dapat jimatkan kos dia lah. Okay, tapi siapa yang tak yakin, nak buat sendiri, tak ada masa nak buat sendiri, tak tahu.
nak buat sendiri apa semua, alah sekarang ni kita dah ada technician yang boleh dipercayai. Okey, seluruh Malaysia ada technician saya. Okey, pergi je laman web saya, tulis my technician ataupun pergi dekat button my technician. Kan, kat situ ada contact number agent-agent kita. Dia boleh datang terus ke rumah anda buat perkhidmatan macam ni. InsyaAllah, kita punya technician bukan technician cekik darah lah. InsyaAllah, harga dia tu berpatutan. Okay, ya, kita letak sini dulu. 740. Okay, kita ikat dulu eh. Okay, jom kita tegakkan dulu. Kita tengok masalah tak boleh spin ataupun spin perlahan, selesai tak? Kita tengok eh. Flash tutup. Okay. Okay. Oh, patah sana, bebek. Okay. So, jah, kita on. Tengok eh. Okay, on. Spin. Okay, kita selesaikan dulu satu-satu. Okay. Okay, spin. Kita tengok kat sini. Mesin basuh yang normal, spin. Dia pusing laju. Okay, siapa yang tengok tadi, kita nampak lah dia pusing perlahan. So, kita selesaikan masalah ni dulu. Okay, sementara nak tukar dia punya inlet water valve tu. Inlet water valve kita dah order daripada team kita. Team kita tengah on the way nak hantar. So, jadi kita selesaikan satu-satu dulu. Okay. So, kita buka ni. Tengok. Okay. Ha, lepas ni insyaAllah kita nak buat servis ni. Okay. Nampak tak? Ini nak tahan pun saya takut ni. Patah sangat. Ha, nampak tak? Dah laju dah. Dah tak ada bunyi lagi. Cret, cret, cret. Dah tak ada lagi dah. Okay. Dah cantik dah. So, apa yang saya buat? Saya terbuka, saya open. Walaupun saya buat dekat rumah pelanggan, saya buat dekat kedai saya sendiri ke apa, kita buat, siap buat video. Pelanggan nampak apa yang kita buat. Masalah yang pertama, atau masalah yang kedua dah selesai. Masalah pertama, air slow, on the way. So, pelanggan minta kita servis terus. So, kita akan buat servis terus. Apa maksud servis? Jom mana tengok sekarang. Kalau berani masuk lah tangan. Eh, kalau berani masuk lah tangan. Saya tak berani, okay. So, alhamdulillah, masalah kedua, spin tak kering, spin pusing perlahan, dah pun selesai. Okay, jom. Sekarang ni, kita nak buat servis pula. Ha, lepas tu nanti baru saya akan tunjukkan, selesaikan macam mana, cara nak selesaikan masalah air masuk perlahan. Okay, dong. So, sebelum nak servis, kita buka dia punya water level hose. Okay, lalu buka water level hose dia, cabut. Alright, so, kat sini ada clip dia, cabut. Okay, clip kat belakang, cabut. Okay. Sini. Okay. Servis eh. Destinasi servis ataupun maksud servis tu macam mana. Maksud servis ni macam ni. So, bermaksud kalau anda panggil orang. Mungkin anda tak panggil saya. Okay. Anda panggil orang lain lah eh. Anda panggil orang lain. Anda tak panggil technician saya. Technician saya dah tahu dah. Memang saya dah wajibkan sebab diorang nak jadi technician saya. Diorang kena training. So, jadinya saya dah bagi tahu dah. Maksud servis, diorang kena buka benda ni. Okay. Buka benda ni. Okay. Okay. So, benda ni kena cuci. Benda ni kena cuci. Okay. Ha, so, kalau ada technician kita, buat servis dia tak cuci, anda beritahu saya, dia langgar kita punya peraturan, saya nak keluar dia daripada saya punya technician saya. Okay. So, push starter dalam ni. Tengok. Push starter dalam ni, kita kena buka. Okay. Dalam tu ada skru. Okay. Buka. Tengok tepi-tepi ni. Huyo. Keladak kan. Kita tak ada bawa BC Pro eh. Okay, buka. Toy dah punya dah habis. Ada. Okay, buka dulu. Baik-baik, jangan sampai terlus. Ini kalau lus, masak. Okay, ambil hammer. Ambil hammer. Ambil skru yang besar. Ada bawa tak? Tak ada bawa. Okay, besi kat sini. Okay. Kita try. Oh, expert. Okay. Alright. So, Toshiba ni paling takut adalah skru dia. Okay, skru apa tau? Skru dekat bahagian mekanisme dia ni. Okay, itu skru yang paling takut lah. Okay, yeah, tak tepi. Yeah, tak tepi. Hammer. So, kita nak keluarkan push starter dia. Right. So, T10. Okay, benda apa takut ni? Skru ni. Skru ni kita paling takut ni. Takut dia berkarat ni. Okay, ambil kursi. Okay, kita berhati-hatilah ni. Okay. Pegang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Alhamdulillah. Satu selesai. Satu selamat. Okay. Kita ada lagi tiga lagi. Okay. Satu selamat. Okay. Dia kena berhati-hati lah. Okay. Pegang.
Okey, dua selamat. Okey. Dia tak boleh paksa tau. Dia tak boleh paksa. Dia kena belai ya. Kena perlahan-lahan ni. Kalau kita terus paksa, nanti dia ni kita kena ketuk dulu. Okey, Toshiba paling senang eh. Paling senang servis drum. Sesiapa yang tengok video ni, mungkin boleh DIY sendiri. Okey. Okay. Right. Tapi kalau takut lah. Kalau takut. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau takut, panggillah ejen-ejen kita. Ejen-ejen kita semua telah di training. Okay. Semua telah diajar. So, ni. Dah buka. Kita ketuk sikit. Okay. Alhamdulillah. Tung. Perangkat. Satu, dua, tiga. So, kalau anda basuh baju. Okay. Anda basuh baju. Ada macam ni. Perasan tak? Ada benda hitam-hitam macam ni melekat-lekat dekat baju. Okay. So, punca dia daripada sini. Drum ni. Kotor. Okay. Punca ni dari sini. So, nak kena buat macam ni. Yang ni semua kita nak kena cuci, beruskan. So, dalam ni kotor. Semua kita akan kena cuci, beruskan. Okay, Long. Kau cuci sini. Saya cuci dalam sini. Okay. Sekejap. So, untuk memudahkan urusan. Kita gunakan BC Pro lah. Alamak. BC Pro ni mana? Mesin basuh. Tu hari dah habis. Tak bawa pula ni. Mesti pro mesin basuh. Tak bawa. Tak apa, pakai sikit. Tak apa. Ketapat ada tak situ? Okay. Kat depan sana. Akak tu ada tu? Eh, tu sana depan. Tarik. Ketapat tu boleh tarik sini kan? Sampai tak? Saya try. Okay, jom. Kita cuci. So, apa yang kita nak kena cuci? Barang ni lah. Okay. So, sebenarnya kalau anda nak maintain kan, selepas cuci, anda boleh maintain kan gunakan BC Pro. Macam saya pegang tadi, mana BC Pro? Ini adalah BC Pro aircon tau. Okay, kalau anda nak cuci aircon, anda boleh pakai benda ni. Okay, ini BC Pro aircon. Tapi kalau untuk mesin basuh, dia ada BC Pro mesin basuh. Anda boleh dapatkan kat Shopee. Okay, kat Shopee ada banyak barang ni. Okay. 950, mata memandang. Okay, boleh tolong? Okay. Oh, boleh pasang kat sini? Nah, kepala macam tak sama. Bawa aku ke pantai hujung tu ada satu. Oh ya ke? Okey, buka depan dong, ambil player. Ambil player. Okey. Okey, tak apa. Alright, terima kasih. 900. Ada dan love dan life. Ni rumah kakak saya dekat dia. Rumah kakak saya. Normal lah. Ha. Okey. Dalong, cepat dong. Okay, so terima kasih 900 mata memandang dengan live apa semua. So anda boleh tengoklah inilah proses standard kita buat kerja servis. Yang ini semuanya kita kena bros. Okay, basahkan sikit, bros sikit. So simple, very simple sebenarnya kerja je ni. Okay, so kita nak bros lah ni. Nak cuci, tapi dia kena basahkan sikit. Sekejap, tim saya tengah Sediakan pipe. Okay, tapi untuk BC Pro ni sebenarnya boleh juga. Selagi nama kotoran. Okay, cuma dia tak berapa ni sangat lah. Tapi kalau tu boleh pakai air. Okay, saya buka je lah. Okay. Ni BC Pro aircon sebenarnya ni. Okay. Nak dapatkan ni, boleh dapatkan dekat Shopee. Ni sembur je ni. Ni pun boleh pakai juga. Okay, kita sembur kat sini je. Tapi untuk mesin basuh, dia ada khas lah untuk mesin basuh. Tu. Saya selalu servis pakai akan guna BC Pro lah. Okay. Buka air. Alright. Team saya dah sampai. Okay. Selip. Tak selip. Mantap lip. Okay. Dah. Laju kau buat ikut-ikut kan. Lip bang satu. Dah sampai. Lip. Lip. Kau memang datang tepat pada waktunya lip. Di saat. Memerlukan. Kan? Buka jaket kau, jaket ori. Okay, tolong ngalung. Tengok eh. So dalam ni kita bros. Nampak eh? Kita bros saja. Macam ni. Nampak? Ni namanya servis. Ini destinasi servis lah. Maksudnya servis tu kita kena cuci daki-daki ni. Selamat petang. Boleh datang Sabah. Nak servis datang ke Sabah. Macam ni.
Saya mungkin agak mustahil lah saya nak datang buat kerja servis sampai ke Sabah. Okay. Tetapi kita ada ejen Sabah. Okay? Ada. Kita ada ejen Sabah. Dekat KK ada. Dekat Sandakan pun ada. Betul tak? Dekat mana tak lagi? Tak ingat pun. Kena tak ingat. Cari tapi dekat WWW. Sebab kita ada 100 lebih orang ejen seluruh Malaysia. Okay? Termasuk Kelantan, Terengganu, Sabah, Sarawak semua ada. So jadinya kalau nak suruh servis macam ni, pergi je laman web kita. Okay? Pergi je laman web kita. InsyaAllah mereka boleh datang servis lah macam ni. Okay? Nampak tak? Okay? Sikit lagi ni. Ha. Ini cincai-cincai je ni. Okay. So sekarang ni kita nak buang air dia dulu. Tim, tolong sekejap. Angkat sikit washing machine ni. Air ni nak buang ke sini. Ha, pusingan. Ni pak air buang kan? Ha, tu. Oh, ni kena angkat. Ha. Okay. Okay. Ha, okay, pasang plug. Kita spinkan dulu. Okay, spin. Okay. Kita nak buang air ni. Okay. Bos servis berapa, bos? Okay. Sebelum ni, saya memang ambil harga servis RM120. Okay. Tetapi, ramai teknisyen-teknisyen saya kata, bang, bos, cikgu, tipu. Ha, macam-macam nama lah kan. Dia kata harga tu dah tak reasonable lah. Sebab apa gaji budak mahal apa-apa semua kan. So jadinya standard lah saya cakap. Harga servis macam ni kita dah ambil RM150. Okay, RM150. Tapi kalau ada technician yang bagi bawah daripada tu, anda jangan minta kurang lagi lah. Ha, jangan minta kurang lagi dah. Okay. Tengok ni. Ha. Dah settle lah nampak. Ha. Settle lah bos. Ha? Settle. Settle lah. Baru nak tolong. Dia berpeluh juga. Ha. Dia berpeluh juga ah budak-budak ni. Nampak tak? Ha. Sampai sangkut. Kelang Selangor ada. Kat Kedah pun ada. Seluruh Malaysia ada. Tekan je tu. Ha ni. www.ahirunikut.com. Ha. Siapa-siapa yang berminat nak belajar. InsyaAllah. Bulan bulan berapa? Bulan 12. Bulan 12. Bulan 11 dah penuh. Ha, bulan 11 dah penuh. Bulan 12 pun dah tak banyak lagi dah. Tinggal berapa? Tak ingat. Tinggal dah. 20 lah. Bawah 20. Kurang daripada 20. 1K bantuan pemandang. Alhamdulillah. Okay. Tengok sini. Mana yang boleh dibersihkan, kita akan cuba bersihkan. Mana yang dah kuning. Kuning dah berkarat tu tak boleh nak buat apa. Tak boleh nak buat apa lah. Okay, boleh tengok eh. Sebelum dan selepas. Lama tak buat offside sebenarnya ni. Bila buat ni penat juga lah saya. Assalamualaikum tuan. Kalau saya nak belajar dengan tuan dan nak jadi ejen, tapi saya dekat Sarawak. Kena datang lah. Kena datang Johor Bahru eh. Kena datang Johor Bahru. So jangan masuk kelas VIP. Kalau masuk kelas VIP, anda hanya belajar repair. Tapi nama tetap juga tak masuk dalam laman web. So kalau nak jadi ejen, kena masuk kelas ejen. Ataupun dia pergi je dekat laman web kita, hirebiku.com. Pergi dekat bahagian My Technician. Dekat atas tu dia ada tulis pendaftaran ejen. Betul tak? Okay? Betul. Ha, so pergi dekat situ, tengok apa yang bakal dipelajari, berapa yuran dia. Tapi untuk training belum buka lagi. Belum buka lagi training dia kan? Belum. Okay, jom sini. Bro. Okay. Bos, ada yang cakap YB pun rajin servis masing-masing. Okay. YB Hairul. Okay, tengok eh. Cari makan bang. Cari makan. Okay. Ha, nampak eh. Ha, drum ni semua kena cuci. Tak sembuh versi pro ni. Okay. Ha, ini tak sembuh versi pro ni. Sebab tu lambat tu. Okay. Ha, tapi boleh tanggal lah. Boleh tanggal. Okay, nampak eh. Ha, so inilah proses dia tu. Nampak tak? So cuci.
Daki-daki ni semua kena cuci bersih. Nah, Lip, ambil bros tu, Lip. Tebal. Ha. Ha. Ma, bros ni. Yok. Ha, ni. Okey, ni. Nah. Ha, bro. Sekali, bro. Gotong royong, bro. Mari, mari. Ha, Lip. Sekali. Bro, bro, bro. Ha, okey. Kita servis di bawah pokok. Ha, ni pokok ni. Lo. Ini pokok buah bidara. Eh, ni pokok bidara ni. Ha, siapa siapa tak pernah tengok pokok bidara? Ni pokok bidara. Nampak tak ada buah dia ni. Ha, saya ni sekarang ni ni bidara hutan ni ada duri ni. Okey. Okey. So kita servis dulu. Alright. Kontol ni. Okey, ada orang tanya juga kalau training selalunya berapa hari? Biasanya training ni kita kalau kelas VIP 3 hari. Kalau apa tu? Kalau agent 2 hari. Okey, tapi sekarang ni untuk tahun 2023, okey, kita dah buat free training. Okey, bermaksud retraining ataupun monthly training. Maksud siapa-siapa yang jadi agent kita, okey, kita akan berikan diorang training bulanan secara percuma je. Ha, itu kelebihan dia lah kalau jadi kita punya agent. Okey. Ha, tengok. Oh, nak kena sental ni kan. Ha. Eh, buruk kau buat tak? Ha? Apa? Buruk siapa dah lembek? Ha. Tak apalah, cepat sikit. Right. Ha, dah nak settle ni. Ha, sikit lagi eh. So, nampak tak tadi kotor berkeladak. Sekarang ni dah berkilat dah. Terus ni. Kembali sini. Dia sekarang ni dah berkilat dah. Ha. Ha, okay. Dah senang macam tu. Ha, okey. Nampak tak? Sudah. So, dah berkilat dah. Eh, saya sebenarnya tadi saya tak standby water jet. Sebab apa? Pelanggan dia tak cakap nak servis. Dia kata ada masalah air slow dengan spin tak laju. Tapi bila kita datang, dia tengok saya datang, dia kata servis teruslah. Ah, tu jadinya guna apa yang ada je tu. Guna apa yang ada, tapi guna apa yang ada pun ada, boleh tengok ah. Mengelip kilat dia. Kan? Mengelip. Okay, tengok eh. Sikit lagi lah. Kita akan cuci, bersihkan apa-apa semua. Alright. Ha, Aswandi kata, terbaik bro. Gosok-gosok sampai berkilat, dia kata. Aswandi daripada Sarawak. Ya, yeah, okay. Ha, so, Aswandi. Okay, so kita gosok lagi. Sikit lagi. Tengok eh. Ha, dah nak berkilat dah tu. Okay, so ini yang dinamakan destination service. Bila ada orang kata nak servis, pastikan technician tu buat perkara yang sama macam saya buat. Bermaksud dikeluarkan drum ni, dicuci sehingga berkilat. Itulah maksud servis. Boleh dah. Okey, inilah maksud servis. Kita akan buka, cuci, gosok dan cuci sampai dia berkilat. Okey, hilangkan semua habuk-habuk tu. Okey, kalau anda panggil orang, okay, panggil technician lain, dia tak buat perkara yang sama, bermaksud dia bukan servis lah. Okey. Tapi kalau anda nak selamat, anda nak tahu yakin tak yakin, sebab technician kita kebanyakannya dia orang akan datang terus buat dekat rumah lah. Okey, dia kena dengar cakap cikgu dia lah. Okey, sebab cikgu dia kata buat terus dekat rumah. Kalau tak boleh baru bawa balik. So kebanyakannya technician semua buat dekat rumah. So sebelum technician nak buat kat rumah, sayalah yang kena turun dulu tunjuk kepada dia orang. Macam mana step by step dia punya kerja dia. Ha, macam ni lah. Macam saya buat sekarang ni. Ha. Ha, so, diorang tak boleh nak mempertikaikan. Tak boleh lah cikgu buat kat rumah orang. Tak boleh itulah. Tak boleh ni. Tak ada alasan. Sebab saya dah buat dulu dah. Ha. Okay. Alhamdulillah. Bersih dah. Keluarkan ni. Okay. Bersih tak? Okay. Alhamdulillah eh. Nampak eh. Ha, berkilat dah bersih. Berkilat bersih dah dia punya tube dia. Okay. Dah? Tegak kan? Ha, tu daki-daki dia lah. Keluarkan. Okay. Bontok-bontok dia tu bersihkan sikit. Okay. Ini sikit. Bontok bawah dia tu. Jangan. Okey. So kalau nak cepat kerja seorang pakai water jet dia sebenarnya cepat. Macam tu. Okey. Tapi kalau macam kita ni emergency, water jet pun tak bawa apa semua sebab tak ada plan pun nak servis. Last minute minta servis, kita buat jugalah tapi penat sikitlah. Kena bros, gosok, buang daki-daki dekat celah-celah tu apa semua. Tapi insya-Allah dia akan bersih juga. Okey, cuma kerjanya jadi lambatlah. Bezalah eh. Macam orang basuh baju pakai tangan dengan basuh baju pakai mesin. Okey. Kalau dekat kering pusing perlahan macam mana tu? Okey, perindu sepi, perindu sepi. Okey. Tadi saya baru lagi lepas tunjuk, kalau spin tak kering, macam mana nak buat? Tadi saya baru je lepas tunjukkan. So nanti insya-Allah boleh tengok semulalah video tu. Boleh tengok semula video yang saya buat ni tadi. Okay, right. Dah nak selesai dah. Sikit lagi. Lepas ni kita akan buat pemasangan semula. Lepas tu dah siap dah untuk selesaikan masalah
yang customer komplain. Cuma kita akan selesaikan masalah air masuk perlahan. Okey. Sebab dia ada dua masalah tadi kan. Dia ada dua masalah. Satu, air masuk perlahan. Yang kedua, spin tak laju. So yang servis ni dia tak ada rosak, dia cuma kotor lah, nak minta servis sahaja. So pusing kan tengok dalam. Okey, pusing kan. Okey, bahagian atas top dia. Okey, cuci. Okey, boleh tengok eh. Tadi siapa tengok dari awal tadi boleh nampak lah drum tu macam mana rupa dia. Sekarang ni boleh nampak lah dia punya dia punya hasil dia macam mana. Boleh nampak dia punya hasil dia tu macam mana. Okey. Ada orang tanya berapa servis macam ni? Okey, dulu okey, kita buka 120 sahaja. Sekarang kebanyakannya kita dah buka RM150 lah. So ejen-ejen saya pun semua harga dah RM150, itu minimum lah. Tapi kalau dia kata ada skru nak kena tukar, kalau kawasan tu terlampau jauh pedalaman, dia akan charge lain. Kalau tempat tu tingkat tinggi nak kena buat kerja susah apa semua, dia akan ada charge tambahan lain. Tapi paling minimum RM150 lah untuk kerja-kerja servis macam ni. Alright, ejen macam mana? Okey, RM150. Okay. Ejen, cuba komen sikit. Ejen, cuba komen sikit. Ejen, macam mana? Okey. RM150. Dulu RM120. Sekarang dah RM150. Okey tak? Kalau okey, cuba ejen komen okey. Kalau tak okey, kamu cari pelanggan sendirilah. Okey. So kita jangan tekan sangat. Kita jangan tekan sangat pelanggan. Okey, kita kalau kita rasa susah, kita pasti orang lain pun sama juga rasa susah. Kan? Maksudnya zaman sekarang ni zaman orang semua tengah susah. Terjadinya kita permudahkan, jangan kita sampai tahap rugi, tapi janganlah kita terlampau lebih sangatlah nak ambil untung. Okey? Agak-agaklah, okey? Alright. So, yep. Settle. Alhamdulillah. Tube dah settle. Okey? Yep. Alright. So, panglima kata RM150 pun berbaloi, saya sanggup. Okey, RM150. Berbalalah harga mampu bilik. Betul, insyaAllah. Okay. Alright. So, lepas ni siapa-siapa nak servis mesin basuh, minimum lah. Saya tak cakap harga tu mesti tetap RM150. Minimum bergantung pada lokasi anda, tempat anda. Kan nanti saya cakap RM150. Marah cakap marah. Tiba-tiba anda punya mesin basuh tu, mekanism nut dia dah loose lah, skru dia loose lah. Kalau ada technician saya tambah sikit RM10, RM20 disebabkan tukar skru. So, haram maklum lah eh. RM150 tu untuk land apa, rumah biasa. Lepas tu tak ada apa-apa kerosakan. Okey, jom settle. Ya, serupa baru lah. Serupa baru dah. Nampak? Serupa baru dah. Angkat bro. Okey, jap bilas sikit. Jom. Serupa baru dah drum dah. Nampak tak? Inilah maksudnya servis. Okey, inilah maksudnya servis. Okey, servis kita buka, cuci macam ni kan. So cun, okay. Melecun, kilat. Alright. So, jom long, okay. Tolong pasang. Okay. Tadi ni saya panggil seorang lagi technician. Okay, sebab dia ni hantar in the valve. Sebab masalah air slow tadi nak kena tukar barang ni. Tapi saya tak ada bawa barang. So, jadinya saya telefon dia suruh hantar. So, tak adalah jauh sangat Taman Daya dengan tempat saya ni. So, masukkan. So, pasangkan skru. Alright, pasangkan skru. Ikat balik. Ikat balik. Okay. Lepas ni kita nak selesaikan masalah air perlahan. Okay, lepas tu selesailah untuk video ni. Alright. Sarawak ada ke? Sarawak ada kat mana bos? Okay, Sarawak ejen kita ada dekat Kuching ada, dekat Miri ada. Dekat mana lagi ya? Saya lupa dah. Samarahan ada. Okay, dekat Sibu pun ada tak silap saya. So jadinya siapa-siapa orang Sarawak ke nak servis ke, nak repair ke apa ke, sebab sekarang ni ejen servis kita dia bukan servis saja tau. Okay, kita dah upgrade. InsyaAllah pada bulan Disember ni kita ada training, retraining pada semua kita punya agent supaya mereka boleh repair peti sejuk, mesin basuh dengan mahir. Okay, sebab agent-agent saya tu semua saya buat retraining secara percuma. Okay, saya buat retraining secara percuma untuk pastikan agent-agent saya tu boleh buat kerja-kerja repair. Okay, supaya dia tak merosakkan mesin basuh orang. So, jadinya itulah untungnya lah jadi saya punya agent. Okay, bila jadi saya punya agent, untung dia. Selepas ni, start 2023, kita mula daripada bulan Disember ni, kita buat retraining. Tiap-tiap bulan akan ada training secara percuma kepada kita punya ejen semua sekali. Tak perlu bayar. Okay, tak perlu bayar. Kita bantu mereka, okay, supaya mereka boleh ni. Sebab saya percaya, kalau kita bantu, insyaAllah rezeki kita akan lebih banyak. Okay, kita permudahkan urusan orang. Okay, ni skru pusat tu? Dah? Sekejap. Okay, ni lip. Pusingkan lip. Pusingkan.
Okay, pusing cover ni. Pusing cover atas. Alright. So, kita akan buka. Water level hose. Clip belakang patah. Ni. Ah, masuk. Ah, dia punya filter. Ni dah masuk? Eh, masuk terus lah. Tak payah buka cover belakang. Okay, lepas ni saya akan sharekan. Kita akan sharekan punca air slow tu. Okay, kita akan sharekan punca air slow dia. So, dekat mana. Okay. Alright, kat mana masalah dia tu. Okay. So, team, masukkan baik-baik. Okay, ha, dia nak masukkan dia punya host dia tu lah. Okay, tunggu sekejap. Ha, tunggu sekejap. Ha, thank you bro. Mesin basuh dekat rumah dan rumah adik-beradik boleh buat sendiri. Sejak selalu tengok video awak. Muhammad Fazil. Okay, terima kasih sangat-sangat. Okay, itulah kita kan. Kita berikan secara percuma saja. Tapi siapa? Eh, masuk depan dulu. Depan cangkuk dulu. Depan masuk dulu cangkuk. Okay, masukkan dulu. Right. Okay, belakang tak masuk. Masukkan skru kan habis dulu. Ha. Depan dah masuk belum? Okay bro, pegang ni bro. Okay. Alright. Oh, jatuh. Okay, dah masuk belum? Alright. Tutup air sini, Lip. Eh, jap. Air tu, bas ni. Okay, belakang ni. Skru dulu. Okay. Wan Kedah cakap, thank you cikgu. Retraining percuma. Kan? Ejen K01. Okay. InsyaAllah. Kalau tak datang, tak guna juga. Kena datang kan. Tak datang tak guna juga kan. InsyaAllah kita akan buat retraining. Retraining tu untuk modul pertama ni kita plan nak kasi apa? Inverter. Inverter. Mesin basuh dengan peti sejuk inverter. Mesin basuh dengan peti sejuk inverter. Percuma saja kita buat kepada ejen-ejen kita lah. Okey, buka ni. Okey. So itu usaha saya lah. Okey. Usaha saya. Saya kebelakangan ni saya memang busy sikit, tapi saya dah planning untuk 2023 kita schedulekan balik kita punya jadual kerja kita apa-apa semua kan. So jadinya kita start mula daripada sekarang lah. Okay, so buka dari sini. Tapi ni ada klip. Ha, ni tengok sini, nampak sini kan. Ha, ni klip dia kat sini. Ha, main-main tarik aje. Ha, baru boleh tarik keluar. Okay, so punca air slow ni, punca air slow so ni yang lama, ni yang baru kita akan tukarkan yang ni. So kita akan tarik lah klip dia ni keluar. Kita terpakor je. Ha? Ha, dia gunting tak? Tak sikit. Okay, kita akan keluarkan ni. So ni dia punya klip dia ni. Dia ada pin kat bawah dia ni. Okay, dia ada pin tarik je ni. Ha, pin. So, kita akan keluarkan dulu. Okay. So buka inlet valve ni. Nak buka inlet valve ni first kali. Apa nak kena buat? Dia punya softener port. Kena cabut keluar. Lepas tu dekat sini. Klip dia ni. Tarik keluar. So tarik ni keluar. Seketul. Baru boleh keluar ni. So baru kita boleh buka ni. So Long cari satu kain nak lap body dia ni. Okay. Buka inlet valve dia ni. Lepas ni anda boleh lihat masalah air slow dah selesai. Okay. Apa kita buat? Tukar benda ni sajalah. Okay. Inlet valve dia ni. Okay. Ha, ni punca air masuk perlahan. Okay. Kita buka dulu. Alright. Ha. Ada orang kata kalau pakai softline betul ke drum cepat kotor dan tersumbat? Kalau anda pakai berlebihan mungkin lah. Okay. Tapi kalau anda guna secara cadangan rasanya tak ada isu masalah pun. Okay, kebanyakan dia yang jadi sampai berkerak tu apa semua tak servis sebenarnya. Itu je isu dia. Okay. Tak servis. Okay. Air tu tutup. Aliasan, nombor telefon semua ada dekat laman web kita. Okay. Kacau aku. Kau sebut aliasan. Ya. Aku ingat bapak mentua aku. Oh, aku nak tengok tadi. Tu. Terkejut tu. Ha. Sebab pasal lah bapak mentua aku sekarang ni ada dekat Mekah dia tengah buat umrah. Tiba-tiba pula boleh kau sebut nama dia pula kan. Dekat Miri je dekat. Okey. So inlet valve kita dah tukar. Ni yang lama eh. Ni yang lama. Ni yang baru. Kita dah tukar. So kalau pelanggan kita tengok, dia tahulah. Eh? So kita dah tukar. Kita masukkan ni dulu. Okay. Kita masukkan dulu. Dia punya inlet valve dia. So, masukkan wire. So jangan risau sebenarnya. Kalau anda dah biasa buat, anda boleh nampak sini atas dia tulis. PI pink. GR grey. Ada current shot. Tak tutup. Okay. Grey. Dengan LB light blue. Right. Settle lah dekat bahagian sini. So bahagian sini perlu servis ke tak? Sebenarnya bahagian sini tak perlu dipancutkan air. Kalau boleh, kalau kita ada blower, tembaklah dengan blower. Tapi ni Long, lap sikit Long. Eh, lap sikit. Fair Long.
Okey, lap sikit lah. Lap habuk lah. Bersihkan sikit. Lap habuk apa semua. So, sebenarnya dah siap dah pun. Ya, dah siap pun. Kita cuma nak lap. Lepas tu kita akan testing. Betul tak masalah air perlahan tu lap je sini. Okey. Buang habuk-habuk dia semua je. Okey. Bos, penapis kain yang kat dalam mesin tu dah koyak. Ada spare part ke? Ada. Cuma itulah. Susah sikit nak dapat dia punya size yang betul-betul. So, kalau betul-betul nak, bolehlah WhatsApp kita. Pergi dekat laman web kita. WhatsApp saya. Okey, siapa-siapa nak cari nombor telefon saya, pergi je laman web saya. Ni lah atas lap semua. www.hairoviku.com. Dekat sana nanti bila anda masuk je laman web, anda akan dapati apa tu? Anda akan dapati kat situ ada satu button WhatsApp saya. Ha, anda WhatsApp je saya, insya-Allah. Okey, atas ni lap semua sekali. Okey, insya-Allah. Pada ni kita nak testing air. Kita akan tengok air tu dah laju ke, tidak ke, perlahan ke, apa semua. Okey, lap dulu semua. So, bekas sabun sini mana? Okay. Air tengah basuh. Okay, so kita nak angkat. Tolong saya angkat. Yang ni nanti semasa air tengah masuk, kita lap bersih habis semua sekali. Okay, kita tak nak drag masa ni. Sebab tuan rumah pun dia nak ambil anak di sekolah. Kita pun tak boleh nak drag masa banyak-banyak sangat. Okay. Okay, tolong angkat. Nanti ni baru lap . Kita tengah testing nanti kita lap. Okay, sekarang kita nak testing dia punya air masuk dia dah okay tak? Okay, tu pasang dulu kejap. Hose dengan dia punya penutup bawah dia. Okey. Okey, skru dia mana, Long? Ni. Okey. Ni, Long. Okey. So okey, alhamdulillah satu skru. Dia dua skru . Okey, dua skru. Kita pasang, kita test dulu . Kita test air masuk dia. Tengok betul tak masalah air masuk perlahan tu dah diselesaikan dengan cara kita menukar inlet valve yang baru. Okey. Kita sekarang ni kita tukar inlet valve dan juga kita tukar dia punya belting yang barulah. Okey. Dua-dua tu kita dah selesaikan. Sekarang ni kita nak testing dulu, lepas tu baru kita akan buat kerja finishing, lap-lap testing apa semua tu selepas ni. Tapi anda dah nampak dalam semua dah clear, dalam semua dah clear, dah bersih. Okey. So sekarang ni kita masuk. Okey, bro kena masuk bro sebab pintu ni nanti nak kena tutup. Okay. Okay. Kau sana dulu. Yes. Nak kena tutup pintu dulu. So, stencil cepat luar. Pintu tutup. Good. Inlet water valve tu kita dah jual. Boleh semua. Siapa-siapa nak spare part, peti sejuk ataupun spare part mesin basuh, kita ada jual semua spare part. Jangan risau, kita boleh postkan ke seluruh Malaysia. Okay. Kalau nak belajar pun kita ada buat juga. Masa nak cakap, saya ada jual spare part. Saya ada juga training. Okey, maksudnya siapa-siapa nak belajar repair, bulan 12 ni kita ada buat satu lagi sesi kelas VIP. Okey? Kelas VIP. So, kita test kejap . Kita test kejap. Okey. So, pasang air masuk. So, Wang Kedah cakap terima kasih atas segala ilmu, cikgu. Macam tu dia juga yang kecoh kan, bayar juran mahal kan. RM1,500. Kan? Mahal. Lepas gurau. Tak adalah. Kan? Sebab kita sekarang ni kita dah upgrade lagi banyak. Dulu RM1,500 yuran dia kan? Betul kan? Betul. Sekarang siapa yang nak daftar baru bayar RM1,000 je. Betul tak? RM1,000 saja bayar. RM1,000 je. RM1,000 je. Okay. Right. Pasang plug. Dah . Body washing machine tak ada jual. Pipe ni. Ni yang masalah. Baik kata patah. Paling masalah lah kalau pergi patah orang ni. Okay. So, saya start. Nanti kita akan cleaning lah semua ni. Tapi boleh tengok sini. Okay. Pusata belum pasang lagi . Skru dia. Nanti pasang. Yang penting sekali yang kita nak tunjukkan dekat sini. Masalah ni. Okay. Yang kita nak tunjukkan adalah kat sini. Masalah air perlahan dah selesai, dah keluar dengan laju. Tadi saya dah tunjukkan spin dah laju. So apa yang saya buat, air perlahan kita tukar dia punya inlet valve, spin tak laju kita tukar dia punya belting, kotor kita servis. Masalah dah selesaikan. Lebih kurang dalam 45 minit. Siap, siapa-siapa nak perkhidmatan macam ni boleh hubungi saya, pergi dekat kita punya laman web www.hairoviku.com. Sekitar Johor Bahru kita cover, luar daripada Johor Bahru anda boleh gunakan perkhidmatan ejen-ejen kita. Ejen kita ada di seluruh Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak. Anda hanya layari www.hairoviku.com. Pergi dekat button My Technician, klik dalam tu ada senarai
nama-nama ejen di setiap negeri. Kalau Melaka pilih Melaka negeri 9 pergi 9, hubungi mereka, mereka boleh datang ke rumah anda. Alright, baik, saya rasa itu sajalah untuk video kali ini. Saya Hairul Bikul.